Hey, hi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam hormat. Saya Nizam Malik dan sekarang saya berlangsung secara live di Facebook page Nizam Malik. Selamat malam. Apa khabar anda semua? Harap anda semua berada dalam keadaan sihat sejahtera di mana sahaja anda berada. Topik saya pada malam ni adalah saya nak berbicara tentang cara cari kaunter saham yang padu. Okay, so hari ni saya banyak buat sharing dekat page saya tentang saham. Okay, so saya share a few counter yang saya ada, counter yang saya beli, saya buat profit. Okay, dan juga ada counter yang saya tunjukkan pergerakan yang naik 100% dalam tahun 2022 ni. Okay, jadi saya nak share dengan anda macam mana caranya untuk kita mencari counter-counter yang padu ni. Macam mana kita nak berupaya untuk menjana pendapatan melalui pelaburan saham pada tahun 2022, okay? So kalau anda berminat dengan topik ni, pastikan anda join sesi live ni dari awal sampai habis, sebab saya nak berikan anda tips sedikit macam mana cara saya, okay, saya buat kajian saham, okay, macam mana cara saya pilih kaunter. So kalau anda nak tahu caranya, okay, jom join sesi live pada malam ni, okay? Alright. Boleh respon dulu tak dekat ruangan komen? Adakah anda dengar suara saya dengan jelas? Adakah line internet kita okey? Cuba respon dulu di ruangan komen di bawah. Okay, alright. Kita ada Sri Darren Manuharan. Ni orang pertama yang join sesi live saya malam ni. Kita ada Army Rizal Stapa is watching. Tuan Shah KB. Dah lama tak jumpa Tuan Shah KB. Antara student saya juga. Saya ingat Tuan Shah KB ni kita jumpa dekat Cyberjaya. Okay, saya buat program dekat Cyberjaya, kelas newbie gerila saham. Okay, kemudian kita jumpa juga dekat mana eh? Dekat Sunny Hotel, KL. Untuk seminar gerila saham masa tu, kalau tak silap saya. Yes, betul lah tu. Okay, alright. So, Tuan Shah KB, terima kasih kerana join sesi live pada malam ni. Muhammad Lokman, assalamualaikum Fu Saham. Oh, panggil saya Fu eh. Okay, Fairuz Hussein is watching. Awing MS Muhammad Saad is watching. Awi Firdaus, assalamualaikum TNM. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nur Insan, Ben Rosli, Azam Din jelas, Muhammad Fazli Shoaib jelas, Anan Nera jelas, Puan Suraya Muhammad Desa, assalamualaikum TNM. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nur Insan, Wan Ridwan, salam TNM. Wan Rafiza, Tuan Mansur Maddan, assalamualaikum Tuan Nizam dan semua. Selamat malam, ceria dan senyum selalu. Alright, Muhammad Fazli Shoaib jelas dari Vietnam. Okay, duduk kat Vietnam ke macam mana? Ke melancong kat Vietnam tu? Tengku Azman, selamat malam Tuan Nizam. Muhammad Hanafi, assalamualaikum Tuan. Cik Amri, assalamualaikum Tuan Nizam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saiful Azizi, Tuan Syed Idrus Al-Sagof, Ahmad Din, mantap. Okay, alright. So, terima kasih kerana menonton sesi live saya pada malam ni. Sekarang lebih kurang pukul 10, lebih kurang 10.3 minit, betul? Okay, lebih kurang 10.5 minit dah. Okay, alright. Jadi, saya harap anda semua pun dah, dah lipat laju, dah solat, okay, dan bolehlah join sesi live saya pada malam ni, okay? Alright, so topik kita pada malam ni adalah macam mana cara untuk mencari kaunter saham yang padu, okay, untuk kita buat profit dalam pasaran saham, okay? So malam ni kita nak cerita cara jana wang dalam saham, okay? Dan topik saya ni, saya nak fokuskan kepada kaunter-kaunter yang kita nak buat profit secara capital gain. Bermaksud, kita beli saham tu pada harga yang murah, kemudian bila harga saham tu naik, kita nak jual dekat atas. So kita sebut profit tersebut profit secara capital gain. Cuba tulis dekat ruangan chat capital gain. Okay, saya nak tulis dekat ruangan chat capital gain. Okay, cuba tulis dekat ruangan komen capital gain. Okay, macam mana kita nak buat profit secara capital gain. Okay, so saya nak share dengan anda sedikit caranya lah. Nak belajar ke nak belajar ni? Kalau nak belajar, komen capital gain. Komen capital gain banyak-banyak dekat bawah tu. Suara saya tiba-tiba hilang pula. Macam nak hilang pula. Biasa kalau saya nak open topic buat duit dalam saham ni, suara saya memang akan hilang-hilang sikit.
Tengoklah setakat mana yang saya boleh share. Kalau suara saya hilang, tiba-tiba tersekat ke, kita terpaksa stop, kita stop lah. Nak buat macam mana kan? Sebab cara buat duit dalam saham ni memang satu rahsia lah. Rahsia terpulung namanya. Okay? Alright. Okay, terima kasih pada anda yang komen. Okay. Muhammad. Tengku Azman, Capital Gain. Nik Nur Akmal, Nik Wan Rafiza, Capital Gain. Okay, alright. Muhammad Syukri, Capital Gain. Saiful Bahari, Capital Gain. Alright, terima kasih. Okay, so siapa yang, kepada anda yang tak faham apa tu Capital Gain. Okay, kalau anda tak tahu apa tu Capital Gain, anda boleh join program saya, namanya adalah Newbie Saham Mastery Online. Dalam program tu saya ajarkan macam mana buat duit dalam saham melalui Capital Gain. So saya ajarkan secara percuma sahaja, anda boleh daftar Newbie Saham Mastery Online. Kita ada sesi sesi tersebut, sesi online untuk Newbie Saham Mastery Online pada yang terawal pada 16 Februari. Nanti kita akan ada sesi tersebut. Jadi anda boleh daftar secara percuma. Okay, alright. Okay, jadi macam mana cara kita nak cari counter-counter yang berpotensi untuk kita beli ni? Okay, basically first kali anda kena faham trend pergerakan harga saham. Okay, dalam pergerakan harga saham ni dia ada 3 trend yang utama. Yang pertama adalah uptrend. Okay, maksudnya kita beli, harga saham tu daripada bawah dia bergerak naik ke atas. Yang kedua adalah sideways. Okay, harga saham bergerak secara mendatar. Dan yang ketiga, harga saham bergerak secara downtrend. Maksudnya dia bergerak turun ke bawah. Ada 3 trend. Okay, ada berapa trend? Ada 3 jenis trend pergerakan harga saham. Jadi harga saham dia akan berubah-ubah trend daripada di kalangan 3 trend ni. Okay, so dia, kalau harga saham tu uptrend, dia boleh bertukar jadi sideways. Daripada sideways, dia boleh tukar jadi downtrend. Okay, dan downtrend boleh tukar jadi uptrend. Okay, uptrend boleh tukar jadi downtrend. Dia boleh berubah-ubah. Okay, jadi sebagai seorang trader saham, okay, macam mana kita nak buat duit dalam saham? Kita kena berupaya untuk detect perubahan trend. Kita kena berupaya untuk detect perubahan trend. Okay, bila waktunya harga saham tu nak bergerak, bertukar trend, dan kita boleh detect perubahan trend tersebut, maka kita boleh buat duit dalam saham. Okay, sebagai contoh, sebagai contoh, daripada downtrend, harga saham tu bergerak downtrend dan dia nak berubah trend kepada uptrend. Okay, daripada downtrend nak jadi uptrend. Kalau anda boleh detect benda tu, maka anda boleh buat entry pada waktu tu. Okay. Selain tu juga, ada waktu dan keadaannya, sesuatu saham dia bergerak dalam sideways, dia bergerak dalam sideways dan dia nak bertukar menjadi uptrend. Masa dia daripada sideways nak tukar jadi uptrend tu, masa dia berubah trend, masa tu kalau anda boleh detect perubahan trend tersebut, okay, anda kena, anda akan dapat entry pada ketika waktu harga saham baru nak bergerak naik. Jadi key point saya dekat sini adalah perubahan trend. Okay, pertukaran trend. Kalau anda boleh detect perubahan trend, maka anda akan dapat membeli ketika harga baru sahaja nak memulakan pergerakan naik. Okay, so macam mana kita nak detect perubahan trend? Okay, ada beberapa cara, ada beberapa teknik lah. Okay, so kalau sesuatu saham tu dia tengah downtrend dan nak bertukar menjadi uptrend, okay, biasanya teknik yang saya gunakan adalah bullish reversal candlestick pattern. Maksudnya daripada bawah tu, bila dia nak pusing balik semula, okay, kita sebut dia ada reversal apabila dia membentuk bullish reversal candlestick pattern. Okay, dan bullish reversal candlestick pattern ni ada banyak jenis pattern dekat luar sana. Okay, tetapi kita tak perlu tahu semua pattern-pattern yang ada tersebut. Saya biasanya gunakan dua sahaja pattern yang utama. Nombor satu adalah bullish engulfing dan yang kedua adalah bullish harami. So dua teknik ni, dua teknik reversal ni, okay, kalau saya nampak dia turun, lepas tu dia berlaku reversal, dan itulah bermaksud pertukaran trend akan berlaku. Okay, so itu adalah cara lah macam mana kita nak detect perubahan trend. Okay, alright, so bullish reversal candlestick pattern ni biasanya kita guna dekat chart yang besar lah, dekat time frame daily, time frame weekly ataupun time frame monthly. Okay, biasanya daily pun boleh juga. Okay, okay, boleh juga. Mana-mana time frame pun sebenarnya boleh. Yang penting anda tahu cara baca bullish reversal candlestick pattern yang dengan betul lah. Cuma biasanya
nak lebih strong, reversal candlestick pattern ni berlaku dekat chart yang besar, time frame yang besar, monthly chart ataupun weekly chart. Itu yang lebih strong reversal berlaku lah. Okay, alright. So itu yang pertama, daripada turun dia terpantul naik semula. Okay, yang kedua, macam mana kita nak detect daripada sideways dia pergi ke uptrend. So masa dia perubahan trend tu berlaku, okay, kita perlukan bantuan indikator. Okay, indikator untuk detect perubahan trend tersebut. Dan indikator-indikator yang kita gunakan tu adalah indikator yang kita sebut dia sebagai indikator trend. Okay, indikator trend ni adalah seperti macam moving average, MACD. Okay, dua indikator ni biasanya strong indikator untuk kita melihat new uptrend akan berlaku. Okay, jadi apabila kita menggunakan indikator dengan betul, kita baca indikator dengan betul, kita akan dapat nampak permulaan uptrend tu berlaku. Okay, so kalau kita dapat detect permulaan uptrend tu berlaku dan kita buat entry pada waktu tu, maka kita punya peluang untuk buat profit dalam sesuatu kaunter tersebut adalah lebih tinggi lagi, sebab harga saham tu baru sahaja nak bergerak naik. Okay, masalah ramai orang adalah dia tak berupaya untuk detect permulaan uptrend ni. Dia banyaknya beli saham yang dah gerak naik ke atas baru dia beli. Itu masalah ramai orang dalam saham. Okay, jadi apabila buat macam tu, kebanyakan orang dia terperangkap dekat atas sebab harga saham tu dah naik tinggi. Lepas tu dia beli, masa dia beli tu, lepas tu harga saham tu jatuh. Jadi dia terperangkap kat puncak yang ke atas tu. Okay, so that's the problem. Okay, that's the problem apabila kita tidak menguasai ilmu kajian saham. Okay, dan kita tidak membeli ketika permulaan uptrend berlaku. Okay, faham ke faham ni? Okay, alright. Yes, Muhammad Nur Hafifi, indikator moving average, Bollinger Band, MACD dan DMI boleh gunakan. Okay, tapi kena belajar dengan cara yang betul. Okay, Saiful Jasman, malam coach, lama tak masuk. Okay, terima kasih Tuan Saiful Jasman. Okay, join sesi live saya pada malam ini. Okay, alright. So far faham tak? Kalau faham, komen faham dulu. Okay, kalau faham boleh komen faham. Okay, so apa yang saya nak sampaikan dekat sini adalah tentang permulaan uptrend lah. Okay, maksudnya perubahan trend. Okay, kalau kita boleh detect perubahan trend, maka kita boleh buat duit dalam saham. So inilah ilmu yang kita nak pelajari. Okay, macam mana kita nak detect perubahan trend tu berlaku. Okay, dan kita nak membeli ketika permulaan uptrend berlaku. Okay, saya banyak ulang-ulang benda yang sama sebab inilah sistem yang penting. Okay, yang membolehkan kita buat duit dalam saham. Okay, macam saya katakan, kesilapan ramai orang adalah beli saham ketika di puncak. Maksudnya ketika harga saham tu dah naik, baru dia pergi beli. Okay, sebab kenapa orang beli ketika harga saham tu dekat puncak? Sebab bila dah naik, dia baru timbul keyakinan, baru dia yakin yang saham ni bagus. Tetapi masalahnya dia beli pada entry waktu yang salah, timing dia salah. Okay, tetapi apabila kita nak buat duit dalam saham ni, kita tak boleh tengok benda tu dah jadi baru kita nak beli. Kita kena tengok signal, ada buy signal ke tak dari indikator kita. Okay, lepas tu kita beli je walaupun kita tak tahu lagi apa yang akan berlaku di masa akan datang. Okay, so kita jangan predict the market. Kita tak perlu ramal masa hadapan. Yang penting kita nampak signal. Okay, kita bertindak, buat keputusan membeli, dan kemudian kita monitor saham kita from time to time. Okay, bila harga saham tersebut naik dan ada satu ruang untuk kita jual, maka kita pun take profit. Okay, kalau kita harga saham tersebut jatuh, tak jadi uptrend, dan kita tahu nak cut loss kat mana. So that's the idea tentang cara kita membuat kajian saham. Okay, dan macam mana kita nak pilih kaunter-kaunter saham yang berpotensi. Okay. Okay, ada soalan tak? Apa-apa soalan ke apa ke? Mahayudin Maha, volume ada kaitan tak tuan masa permulaan uptrend? Volume tak payah risaukan. Saya jarang tengok volume lah. Okay, tak payah risaukan pasal volume. Okay, tak payah tengok volume ya. Kita fokus kepada indikator, permulaan uptrend dan juga trading plan. Trading plan tu penting. Okay. Okay, right. So that's the way lah. Macam mana saya mencari permulaan uptrend, okay, which is menggunakan indikator-indikator yang membantu kita membuat kajian technical analysis. Okay, Muhammad Masni, harga berapa tuan? Harga tak kisah, harga terpulang pada masing-masing.
Okay, tetapi harga ni, kalau anda newbie, saya selalu sarankan dalam range 40 sen ke 80 sen. Okay, so kalau beli bawah daripada harga tu, risikonya lebih besar. Okay, dan kalau beli lebih daripada harga 80 sen, biasanya harga dia mahal sikit lah. Okay, jadi cuba cari dalam range 40 sen ke 80 sen, then it's good enough lah. Okay. Rosli bin Ahmad, private mandate, apa pandangan tuan? Private mandate, okay, boleh, tak ada masalah. Okay, kalau nak belajar tentang private mandate, saya ada buat program autopilot investment webinar. Boleh belajar juga tentang private mandate. Saya cerita tentang pandangan saya dalam webinar tersebut, okay? Alright, Fazli Hamid, salam. Stokastik boleh tak tuan? Stokastik boleh, tetapi anda kena tahu cara penggunaannya. Sebab stokastik dengan indicator trend adalah berbeza. Okay, stokastik dia mencari di bawah. Okay, indicator trend mencari permulaan uptrend. Okay, so dia cara penggunaan dia berbeza. Okay, jadi jangan campur adukkan ilmu saham lah. Okay, make sure anda tahu cara penggunaan yang betul ya. Sabrina Syafiza, indikator apa yang tuan guna? Indikator yang saya biasa guna seperti moving average, Bollinger Bands, MACD, DMI kadang-kadang. Tak pakai DMI pun tak apa. Kalau untuk teknik bullish divergence, saya banyak guna RSI dan stochastic slow. Okay, alright. Nordin Lafiah, bila sangkut di puncak, cara nak keluar cut loss, selalu guna teknik harapan, macam mana nak disiplin tuan? Okay, alright. Bila sangkut di puncak, cara nak keluar cut loss. Okay, nombor satu adalah elakkan sangkut di puncak. Okay, improve cara beli dulu. Okay, cara beli kena betul dulu, baru kita cerita pasal exit. Okay, kalau entry salah, exit susah. So, 80% fokus kita sebenarnya mencari entry yang betul. Okay, so belajar untuk beli di waktu yang betul ketika permulaan uptrend, dan sebelum beli saham anda mesti buat trading plan terlebih dahulu. So kalau anda buat trading plan, anda tahu nak cut loss kat mana. Bila anda beli saham sekadar menggunakan ilmu technical analysis tanpa buat trading plan, nanti anda tak tahu nak jual kat mana. That's the problem. Okay. Rosli bin Ahmad, fundamental analysis, berapa dia punya tempoh analisa, 6 bulan atau setahun? Dia punya tempoh analisa maksudnya macam mana? 6 bulan atau setahun? Tempoh analisa dia every 3 bulan lah, sebab kita baca dia punya quarter report dia. Okay, so fundamental analysis kita buat setiap 3 bulan pun okay, tak ada masalah. Cik Amri, nak buat cuti, nak buat cut loss dengan RHB TradeSmart macam mana tuan? Cik Amri, contact your dealer ataupun reminder RHB TradeSmart. Okay, dan mintakan panduan cara nak buat cut loss ya. Muhammad Hazir Abu Hasan, guna software apa tuan? Saya guna software RHB TradeSmart dan juga KLSE Screener. Untuk screening saya pakai investing.com. Okay. Muhammad Khairi, M Plus berapa brokerage? M Plus berapa brokerage? Anda kena tanya remiser ataupun dealer M Plus online. Okay. Hafiz Azman, saya suka guna Ichimoku sebab boleh predict 26 candle ke depan. Wow, hebat tu. Boleh predict tu. Okay. Okay, Norden Nafiah. Okay, tuan faham. Fazli Said, kalau nak beli saham, berapa lot minimum yang sepatutnya bagi newbie supaya dapat cover brokerage fee bila buy dan sell? Tuan Fazli Said, kalau anda newbie, okay, anda jangan risau sangat pasal berapa nak kena cover brokerage fee tu. Okay, anda beli saham, kalau paling minimum 100 unit, okay, beli je lah 100 unit tu. Biasakan proses jual beli saham. Okay, so kalau anda nak tahu berapa minimum yang sesuai untuk brokerage fee, anda boleh kira, anda tanya remiser dealer anda berapa brokerage fee beli dan jual. Kemudian anda kira lah berapa kenaikan tu untuk anda buat profit. Saya jarang kira pasal brokerage fee ni. Brokerage fee saya tak pernah kira . Ni disclaimer saya . Saya tak pernah kira brokerage fee. Fokus saya adalah buat entry yang betul, buat profit sebanyak yang mungkin dan konsistenkan buat profit. Okay? Brokerage fee tu dia akan bayar menggunakan profit yang kita jana tersebut. Okay, jadi okay, saya tak pernah risau pasal brokerage fee. Okay, saya fokus kepada macam mana nak buat profit dalam saham. That's the idea. Okay? Alright. Muhammad Masni, jual beli guna M Plus Online kan? Yes. Untuk jual beli saham kita guna account CDS M Plus Online, boleh, tak ada masalah. Muhammad Hanafi, kalau investing.com tu screening macam mana tuan? Dalam program saya, saya ada ajar macam mana nak buat screening counter ya. Mahyudin Maha, kalau warrant signal buy apa yang tepat tuan?
Warren ni banyak benda kena kaji lah eh. Anda kena kaji banyak step. Okay, anda kena kaji dia punya counter induk terlebih dahulu. Lepas tu dia punya counter warren. Okay, anda kena kaji bullish reversal candlestick pattern. Anda kena kaji dia punya bullish divergence. Anda kena kaji dia punya volume. Okay, semua tu kena kaji lah bila nak beli warren eh. Okay, alright. So, banyak lah. Okay. Wajdi Azhari. Lot ni macam mana tuan? Lot ni maksudnya jumlah unit saham, jumlah saham yang kita beli. Satu lot biasanya adalah 1,000 unit. Tapi dekat Malaysia, satu lot 100 unit. Itu minimum kita boleh beli saham lah. Okay, so saya jarang sebut lot. Saya sebut unit. Okay. Muhammad Adi. Tuan, berbaloi ke beli saham murah penny stock? Berbaloi atau tidak bergantung kepada potensi sesuatu counter tersebut lah. Okay, sebenarnya dia bukan soal penny stock ke apa. Dia soal potensi. Ada potensi ataupun tidak. Macam tu. Okay. Saya Idrus Al-Sagov. Target untuk maksimalkan profit. Itu yang saya selalu buat. Betul tu. Kita fikir macam mana nak buat profit yang paling banyak. Okay, sebab tu lah, ada dua mazhab lah. Saya tak tahu mazhab apa. Ada orang sibuk fikir pasal berapa brokerage fee. Dia nak kira. Lepas tu dia tanya orang berapa nak kira. Dia tanya pula orang yang salah. Okay, brokerage fee kalau anda nak tahu, anda tanya kepada remiser dengan dealer anda. Kan anda buka account CDS kan, anda ada remiser dengan dealer kan? Atau dealer kan? So, remiser atau dealer anda tu, dia punya tugas dia untuk explain kepada anda tentang brokerage fee. Berapa yang di charge bila anda beli dan jual saham. So, anda pergi tanya remiser dealer anda dan dari situ anda buat calculation pembelian saham anda. Okay, so that's the idea. Azamdin, untuk Ace Market, technical analysisnya sama macam main market ke tuan? Sama je. Okay, main market ke Ace Market sama je. Okay, tak ada beza. Okay, alright. So far belajar sesuatu tak daripada sesi live pada malam ni? Adakah anda belajar sesuatu? Biasa kalau cerita pasal saham, cara januan dalam saham, ramai yang nonton live. Okay. Alright. Muhammad Masri, dalam kalkulator ada. Yes, betul. Boleh kira pakai kalkulator, boleh kira pakai apps. Ada apps yang boleh kira brokerage fee. Okay, anda boleh gunakan apps tersebut. Okay. Nordin Nafiah. Jika kita asyik bertukar watchlist, adakah cara ini betul tuan? Depends. Okay, depends. Kalau anda rasa watchlist anda tu tak okay, anda nak tukar, okay, terpulang kepada anda. Okay, tak ada masalah. Okay, Puan Sabariah Abdul Wahid is watching. Ini student saya ni. Student Fighter Saham Masri dan juga Premier Saham Masri 2.0. Okay, Puan Sabariah, saya ada tengok soalan Puan. Okay, just nak jawab dekat sini. Puan Sabariah, untuk kajian saham, jangan campur adukkan. Okay, apa yang kita belajar dalam Fighter Saham Masri dengan apa yang kita belajar dalam Premier Saham Masri 2.0 adalah dua teknik yang berbeza. Jadi jangan campurkan teknik tu dalam satu chart. Nanti pening. Okay, so dalam Premier Saham Masri 2.0 kita fokus kepada teknik permulaan uptrend, fokus penggunaan indikator. Jangan pakai trend line. Okay, jangan pakai trend line, nanti anda akan confuse. Okay. Ahmad Iskandar, berapa max counter yang sesuai untuk trade? 1, 2, 3 counter sahaja. Jangan beli banyak-banyak counter lah untuk permulaan ya. Alright, Muhammad Adi. Tuan, macam mana kita nak pasti saham yang kita beli tu berpotensi untuk naik? Saya selalu fail bab ni. Okay, macam mana kita nak pasti saham yang kita beli tu berpotensi? Kita kena buat kajian lah. Fundamental, technical, analysis dan juga buat trading plan. Okay, so kita nak beli ke masa entry tu yang betul. Ketika harga baru nak bergerak naik. Okay, so itu adalah perkara yang kita kena buat dalam aktiviti kajian saham kita. Alright, dan anda kena faham sebagus mana pun kajian kita, kita takkan dapat jamin saham yang kita beli tu akan naik. Okay, jadi that's why jangan expect saham yang anda beli tu naik. Okay, just beli saham dan monitor sama ada dia naik ataupun turun. Kalau dia naik, alhamdulillah. Kalau dia turun, kena cut loss price, anda cut loss. Okay, so itu je benda yang kita kena buat. Okay. Tuan Rozi Z, TNM, BSKL sekarang tengah bullish kah tuan? Tak tahulah tengah bullish ke tak. Rasanya belum bullish lagi. Okay. Tengok chart belum lagi. Indikator belum indikator trend lagi. Masih lagi sell signal. Daily chart. Okay. Hafiz Azman, teknik trade guna gun chart. Komen tuan? Tak ada komen. Sebab saya tak pernah belajar menggunakan gun chart untuk trade. Okay. So saya tak pasti. Pascalis Lijun, thank you atas info TNM. Moga dapat membantu dalam trading profit. Alright, all the best ya. Ali Basri, tuan, bila masa yang sesuai beli saham? Tak ada masa yang sesuai. Okay, tak ada masa yang sesuai specifically nak beli saham pada pukul berapa.
beli je saham based on trading plan anda. Dalam trading plan anda, anda ada entry price, anda dah target nak beli pada harga berapa. Jadi anda cuba dapatkan harga yang anda nak dalam trading plan anda ketika pasaran berlangsung. Pukul berapa tak kisah, pukul 10 pagi boleh, pukul 11 pagi boleh, petang boleh. Okay, asalkan anda dapat anda punya anda boleh dapat entry yang anda mahukan lah based on trading plan anda. Okay, alright. Almazo Kaigo, saya ada nampak video pendek tuan, RM100 dah boleh beli saham. Maaf kalau tersilap. Boleh, boleh. RM100 dah boleh beli saham dah. Okay, RM100 boleh beli saham. Okay, minimum lah. Alright. Muhammad Masni, alhamdulillah, terima kasih tuan banyak bagi info yang bermanfaat. Alhamdulillah, alright. Ali Basri, terima kasih tuan, faham dan jelas. Sabariah Abdul Wahid, terima kasih atas nasihat tuan. Right. Hafiz Azman, tips untuk beli counter BTST. Tak tahu. Okay, saya tidak mengamalkan BTST ya. Okay, intraday, short term trade, rempit semua ni saya tak sarankan lah. Okay, saya fokus kepada beli saham mengikut perancangan, trading plan, strategi yang seperti seorang pelabur dan trader saham lah. Okay, bukan short term trade. Okay, sebab melabur saham ni adalah pemilikan perniagaan. Okay, kita buat profit secara capital gain pun, okay, bukan kita target nak buat profit cepat apa semua. Okay, kita just nak beli saham sebab ada potensi. Lepas tu kita follow pergerakan harga saham dia. Okay, Muhammad Khairi, PRN Johor nanti mempengaruhi bursa tak tuan? Mungkin mempengaruhi, mungkin tak mempengaruhi. Jadi itulah jawapan dia. Alright, Nordin Nafiah, saya dah jarang dapat notification FB tuan. Kenapa ya? Tak tahulah. Mungkin Facebook ni dia dah bengong kot. Okay, alright. So kalau anda nak dapatkan notification untuk Facebook live saya, pastikan anda klik like dan follow Nizam Malik page. Alright, dan juga anda kena sentiasa semak saya buat live ke tak. Macam tu, okay. Zabidah Khalid is watching. Okay, alright. Okay, so saya rasa itu sahaja untuk sesi live saya pada malam ini. Okay, so itu je lah sikit sebanyak saya nak share dengan anda. Okay, key point yang saya ingin sampaikan kepada anda adalah macam mana kita nak cari counter yang berpotensi adalah kita kena mencari permulaan uptrend ataupun perubahan trend. So, kita kena kuasai trend. Kalau kita kuasai trend, kita akan dapat mencari keadaan ketika harga baru sahaja nak bergerak naik dan kita beli pada waktu yang betul, insyaAllah kita boleh buat profit dalam pasaran saham. Okay, Muhammad Syukri, adakah MA cross 26 dikira permulaan uptrend? Yes, boleh kata permulaan uptrend. Okay, alright. Zamli MH, tuan ada tak teknik nak cover counter tengah loss? Jawapannya adalah teknik nak cover kena cari counter yang berpotensi. Okay, cari counter yang berpotensi untuk kita buat profit dan cuba lagi. Jangan give up, okay, teruskan usaha. Okay, Azam Din, macam mana nak belajar bullish reversal candlestick pattern dalam Premier Saham Mastery? Tak ada tuan. Okay, untuk bullish reversal candlestick pattern ada saya ajarkan dalam Warren Secrets. Ilmu tu dalam Warren Secrets. So dalam Premier Saham Mastery 2.0 memang kita tak belajar tentang bullish reversal candlestick pattern lah. Okay, so dalam Premier Saham Mastery 2.0 kita fokus kepada teknik permulaan uptrend, teknik Z. Okay, alright. So hari ni saya dapat feedback ada student dalam Premier Saham Mastery 2.0 dapat buat profit 5%, ada yang buat profit 9%. Nanti kita akan approve dan share dengan anda semua dekat dalam Facebook group Premier Saham Mastery 2.0. Okay, alright. So saya rasa itu sahaja untuk sesi live pada malam ni. Okay, lebih kurang setengah jam saya berlangsung. Terima kasih lebih 100 viewers malam ni bersama dengan saya. InsyaAllah nanti ada masa kelapangan saya live lagi bersama dengan anda. Okay, untuk share lagi banyak tentang topik saham, pelaburan saham. Okay, dan bagaimana saya boleh bantu anda untuk mulakan langkah dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia, insyaAllah. Okay, so setakat ini saja, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam hormat, saya Nizam Malik dari Saham Mastery. You are TNM. You are the next millionaire. Take care. Bye-bye.